do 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 tam tam mai thung tam kap chan dai do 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 tam apa lah ni kau main tapi kat Malaysia kat Malaysia sayur yang paling simple nak buat pakai ajas ayam goreng lepas tu Indonesia. Kemudian kita ada tom yum pek chaburi dari Thailand. Dalam ni. Ya. Tom yum kung, tom yum kung. Tapi dia tak kung sangat lah. Dan last kali ialah Pak Krapau Kelantan Mahanakhon, ya, yeah, ataupun Pak Krapau Bangkok, ya, yeah, daripada Thailand. Satu lagi tengah on the way sebab dia yang paling dekat sekali dari Malaysia, dari kampung. Kampung-kampung, ya, saya lupa lah. Tak apalah ni komen. Tapi kat Malaysia. Kat Malaysia, sayur campur. Yang ni saya masak. So, yang ni paling simple nak buat pakai ajas ayam goreng. Lepas tu je letak bawang, letak apa ni,
cili kering, bawang merah, bawang putih, goreng. Lepas tu dia letak dengan kicap sikit. Lepas tu salai. Jadilah ayam sambal Bali. My style. Ni tengok daripada YouTube ni. Dan ni memang pedas lah. Kalau korang try, memang terangkat sangat-sangat ni. Okey, kenapa ada kung? Sebab kung ni kena ada udang. Kalau tom yum saja tak ada udang. Ni kalau kung, ada udang. Tu masuk kung tu udang. Yang ni memang ni yang sedap dia adalah sebab dia punya ni tau, laun basil dia ni. Ya, yang ni pembuat rasa ni, menaik rasa dia ni. Nak tahu resepi ni kena follow IG Muffet MUFDAG. MUFDAG. Aku repeat balik sendiri eh. Okay, follow kat situ ada dekat apa nama ke story highlight kat situ. Resepi Pak Kapal Kontak Mahal Aku. Kita tunggu satu lagi lauk selepas ini. Kau, jangan kunci diri kami.